ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد يا كريم يا رحمن رحيم ويا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم ارب هذه الدعوة التامة صلى الله عليه وسلم محمد والصلاة والفضيلة صرف درجة الاعتراف فيها وبعص المقام المحمود الذي ولده إنك لا تقول في المعاد
بسم الله الرحمن الرحيم صلى على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم رب العزيز دعوتي بتم صرف درجات العنت رفيع بعض مكمل المحمد إنك لا يدخل في المئات الحمد لله الذي أنزل الفرقان وأيد الناس بالحكمة والبيان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهد لنفسه الوحدانية والإحسان وشهد بهما ملائكته والثقلان وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله المبعوث بالرحمة والرضوان اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلمهم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Sidang para jumaat, para jamaah yang dikasihi sekalian, alhamdulillah dengan taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan berada pada saat ini di masjid ini demi menyahut seruan perintah daripada Allah Subhanahu wa taala melalui rasulnya yang dikasihi supaya kita mengerjakan fardu-fardu salat termasuk salat Jumaat ini. Seandainya tiada taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala, tentunya
tuan-tuan dan puan-puan tidak ada di sini. Semuanya itu ialah kerana tuan-tuan sedar akan perintah Allah Ta'ala demi mahu menanggung dan juga memikul tanggungjawab-tanggungjawab sebagai kewajipan terhadap Allah untuk terus bertakwa, yaitu dengan mengerjakan segala perintah-perintahnya dan meninggalkan segala larangan-larangannya. Begitulah hidup kita, kerana kita mempunyai Tuhan, mempunyai Allah yang bersama-sama kita, dan kita takut nanti kalau kita sudah tinggalkan dunia ini akan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita boleh telah lakukan sebagai hamba yang wajib taat setia kepada Allah Subhanahu wa taala. Lantaran itu, teruskanlah saudara-saudara para hadirin sekalian bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita dapat bahagia dunia dan akhirat. Khutbah-khutbah pada hari ini dan juga pada hari-hari yang berikutnya ialah akan menerangkan kepada kita tentang pentingnya kekeluargaan. Kerana kita sebagai manusia, kita hidup tak boleh bersendirian. Kita perlukan keluarga. Seorang laki-laki perlukan isteri. Isteri seorang perempuan juga perlukan suami. Kemudian kedua-duanya perlukan anak. Kemudian perlukan saudara mara dan sebagainya. Itulah tabiat ataupun itulah fitrah manusia dalam dunia ini. Oleh itu, untuk kita mencari contoh ataupun mendapatkan contoh-contoh yang baik, tak lain tak bukan kita menyusur kembali kepada kisah-kisah Nabi-Nabi, kisah Rasul-Rasul, yang mana mereka itu menunjukkan kepada kita sikap mereka, kekuatan iman mereka, ketakwaan mereka, ketaatan mereka, dan serta kekuatan mereka dalam menjaga keluarga-keluarga mereka dengan keadaan sabar dan seterusnya bersabar. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak وَجَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ. Yang bermaksud, apa yang kami telah ceritakan segala-galanya tentang berita-berita Rasul-Rasul kepada engkau, wahai Muhammad, adalah supaya ia menjadi sesuatu yang menguatkan, meneguhkan hati engkau, iaitu dalam beriman dan dalam menghadapi segala cabaran-cabaran dan cubaan-cubaan di dunia ini. Dan juga daripada cerita-cerita Nabi-Nabi dalam Al-Quran itu juga adalah satu kebenaran yang datang kepada kamu, dan juga satu pengajaran dan peringatan kepada orang-orang yang mukminin. Di antara kisah yang patut kita renung ialah kisah di mana Nabi Ayub alaihissalam, seorang Nabi yang pada mulanya hidup dengan senang bersama anak-anaknya, bersama keluarganya. Tetapi Allah Ta'ala menguji sangat hebat sekali. Ujian-ujian barangkali kalau kita entahkan kita tahan atau tidak. Diujinya kematian anak-anaknya. Kematian anak-anaknya itu satu perkara yang sangat menyedihkan bagi seorang bapa apabila anak-anaknya meninggal satu demi satu. Bukan itu saja. Kemudian ujian yang lebih berat ialah beliau telah dikenakan penyakit. Yang mana penyakit ini tadi menyebabkan beliau tidak dapat meneruskan kehidupannya, tidak dapat menjalankan kerja-kerjanya disebabkan penyakitnya itu. Tetapi apa tindakan beliau? Beliau bersabar, menyerah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak menyalahkan takdir, tidak mengatakan seperti kebanyakan orang, kenapalah aku yang sakit, kenapa orang tak sakit, apalah nasib aku, kenapa, adakah aku dizalimi atau bagaimana. Tidak mengeluh seperti itu, tetapi beliau bersabar sehinggalah Allah Subhanahu wa taala mengkabulkan doanya dan telah sembuh daripada penyakitnya. Ini telah dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran.
Wa ayyuba idhnada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina. Rahmatan min indina wa dhikra lil 'abidin. Yang bermaksud, kamu ingatlah akan sebutan cerita tentang Ayub, di mana Ayub telah menyeru Tuhannya, berdoa kepada Tuhannya, lalu mengatakan, wahai Tuhanku, aku telah dikenakan penyakit, sedangkan engkau adalah Tuhan yang sangat merahmati daripada siapa-siapa pun yang merahmati. Maka kami memperkenankan doanya itu, lalu kami singkapkan penyakitnya, yakni kami sembuhkannya, dan kami datangkan kepadanya istrinya atau keluarganya, dan bersama-sama mereka juga yang bersama dengan mereka, kami berikan kepada mereka rahmat daripada sisi kami, dan peringatan bagi orang-orang yang menyembah Allah Ta'ala seperti kita ini. Jadi begitulah kisah Nabi Ayub alaihissalam. Pertama bersabar. Bersabar dalam segala-galanya. Kena penyakit sabar, beribadat sabar, menunggu sembahyang sabar, menunggu akan giliran sabar. Itulah kehidupan bersabar. InsyaAllah kita akan tenang jika bersabar. Kedua, isteri hendaklah taat kepada suaminya. Janganlah tentang masa senang saja isteri berada. Ada wang, isteri sayang, tak ada wang, suami melayang. Jangan buat begitu. Tetapi isteri haruslah sentiasa bersama suaminya dalam keadaan suaminya itu senang atau dalam susah. Bersabar terhadap sakit-sakit atau penyakit. Jangan mementingkan nafsunya. Jangan pedulikan orang-orang lain. Jangan pula mendengar kata-kata yang kotor atau kata-kata yang tak baik. Tetapi hendaklah bersabar di sisi suaminya, menjaga dan memelihara sebagaimana suaminya memelihara ketika suaminya itu sehat walafiat, mempunyai wang, mempunyai pekerjaan. Semuanya suaminya yang membuat kerja, istrinya hanya sebagai penunggu di rumah saja. Tetapi bila sakit, janganlah pula suami itu ditinggalkan. Dan inilah yang dilakukan oleh istri Nabi Ayub. Lantaran itu, rumahnya teguh sebagai suami istri sehingga ke akhir hayat. Itulah yang kita dapat pelajari daripada kisah-kisah Nabi. Satu daripada kisah Nabi Ayub alaihissalam. Mudah-mudahan saudara-saudara dan sendiri akan mengikuti dan mendengar juga mempelajari akan kisah-kisah Nabi-Nabi tadi dalam Al-Quran. InsyaAllah semuanya kisah-kisah itu akan kita jadikan contoh tauladan untuk kehidupan kita. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi minal ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa li sa'idil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa'dim wa'an'im wa tafaddal wa barik bijalalika wa kamalika ala zayni ibadik wa usrafi ibadik sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma anta rabbil ilahi. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Iqraran birububiyatihi wa irhaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi masabihil ghurar. Amma ba'd. Faya ibadallah, ittaqullaha ta'ala fima amar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsih
wa sanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa qala Allah ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alayhi. Saudara-saudara, khutbah yang pertama tadi telah menegaskan kepentingan memelihara keharmonian keluarga. Kerana tidak sunyi dalam dunia ini mesti ada keluarga. Dan khutbah juga ada menyentuh tentang situasi di mana kesabaran itu tidak boleh dijadikan alasan untuk tidak bertindak. Seperti ketika berlakunya keganasan rumah tangga. Namun demikian kita masih lagi mendengar kes-kes keganasan rumah tangga yang berlaku walaupun kita sudah mengetahui dan mempunyai pelajaran-pelajaran yang baik. Kaum wanita serta kanak-kanak sering menjadi mangsa-mangsa. Kasa Rauda Women Home. Kita kenal satu-satu nama institusi Kasa Rauda Women Home, Women Home atau Women Home adalah satu-satunya rumah tumpangan Islam di Singapura ini yang dikendalikan sebagai tempat perlindungan untuk wanita-wanita dan kanak-kanak yang terjejas dengan keganasan rumah tangga. Selama 10 tahun yang lalu, Casa Rauda ini telah berusaha untuk memupuk kestabilan dan keyakinan pada kehidupan wanita-wanita dan juga kanak-kanak yang terjejas. Melalui program yang memperkasakan penduduknya dengan latihan yang diperlukan dan kemahiran keibuapaan yang positif. Tuan-tuan bolehlah menziarahinya jika mau. Justru itu saya berseru kepada setiap jamaah pada hari ini yang mendengar khutbah ini untuk menyumbang kepada tabung-tabung khas bagi Kasa Rauda yang telah diedarkan di masjid-masjid termasuk masjid kita ini pada hari ini. Tiada sedekah yang terlalu kecil di sisi Tuhan. Yang diukur oleh Allah Ta'ala ialah keikhlasan saudara-saudara. Semoga apa yang kita sumbangkan itu dicatat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai amal jariah kita yang berlanjutan. Amin ya Rabbal Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Wardallahumma anil khulafai rasyidin Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum wa an baqiyatis sahabati wal qarabati wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل سنغافورة الصغيرة هذه بلدة آمنة رخية بلدة سالمة وسائر بلدان المسلمين. اللهم أعلي بنا كلمة الإسلام وارفع بنا راية الإسلام. أمين. اللهم إنا نسألك أن تفقهنا. أمين. في ديننا وأن تعلمنا ما ينفعنا. أمين. وأن تنفعنا بما علمتنا. أمين. اللهم افتح لنا فتحا مبينا واهدنا صراطا مستقيما وانصرنا نصرا عزيزا وأتم علينا نعمتك وانشر علينا رحمتك وأنزل في قلوبنا سكينتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة. اللهم صل على
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saudara-saudara, jika ada tempat-tempat kosong di hadapan, berdirilah ke hadapan. Kemudian matikan atau kecilkan suara handphone-handphone yang ada pada kita. Siapa-siapa yang terlupa bolehlah buat sekarang. Istawu lis-salati rahimakumullah. استوينا لله طائعين الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ضالين آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة السلام الله. عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الفاتحة Satu hajat juga daripada anak yang bernama Fahimah yang akan melahirkan anak, membuat operasi esok. Memohon doa tuan-tuan sekalian, mudah-mudahan segalanya berjalan dengan selamat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا آمين. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ها نحن قد قمنا بصلاتنا صلاة الجمعة آمين. في هذا اليوم المبارك فإنا نطلب منك أن تقبلها وتقبل جميع صلواتنا أمين. ها أنت قد قضيت حاجاتنا الماضية أمين. فإنا نطلب منك يا ربنا أن تقضي كل حاجاتنا القادمة أمين. وأنت قادر على ذلك يا رحمن ونحن نتوكل عليك ونسلم كل أمورنا إليك ونفوض كل أحوالنا إليك فلك يا ربنا وأنت يا ربنا القادر على كل شيء اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه اللهم أحينا ما كانت الحياة خيرا لنا وتوفنا إذا كانت الوفاة خيرا لنا اللهم إن كنت كتبتنا أشقياء فامحنا واكتبنا سعداء وإن كنت كتبتنا سعداء فأثبتنا فإنك تثبت وتمحو ما تشاء اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم Yeah.